Kat kasut tu. Hari ni kita bersama uncle selaku guide. Tak hujan lah. Selaku guide hari ni. Hujan tak bawa. Kalau kau sangkut eh, kau bagi tahu eh uncle. Guide. Guide. Oh, nampak ni. Ada projek baik dah. Kita bawa tali. Sekejap kasut tak kaya ni. Wish. Mak ai. Kau try. Aduh. Ni lah uncle. Kasut. Tak sampai lah. Aduh. Shoot the boy ni nak hantar. Kenapa ni? Masuk pasir je. Baru ngadap sini. Okay. Pakai motor wey. Oi, oi. Kak, nak bayar kak ya? Tadi? Yang dua orang ni atau bayar? Apa kau nak? Sepedas tu. Asam pedas tu tak tahu. Ni kau makan asam pedas ni. Dekat tanjung ni kat bawah. Tu turun. Tak mantap. Hati tu bukit dia polik ya. Oh. Penat nampaknya. Ah. Ramai ya. Hello. Hai. Oh. Nak kena balu. Aduh. Konek. Ah, hilang penat. Dah. Ready, jom. Let's go. Jap. Okey, tak padu, jom. Dia larang masuk. Macam biasa lah. Menurun. Semua aduh. Hui. Balance tu kira kredit. Nanti barang ambil je. Okay, jom. Tak berpeluh pun, Bot. Tak penat dah? Nak dah, jom. Jalan tu. Gila lah kampung ni. Ke kampung. Ya. Okay, dah sampai dari gigi air. Air sekarang ni tengah pasang maksimum. So kena randuk lah jawabnya. Ke tanjung sana. Nampak macam ada orang. Ada orang lah. Oh, nampaknya ada orang di sana. Tak apa. Air pasang. So, simpan dulu barang-barang yang perlu sebelum meranduk. Phone kita simpan.
Ada orang kan? Ada orang, okey. Okey, ready? Okey, jom, randuk. Nak ikut sini lah, Uncle. Okey. Randuk dulu, randuk. Eh, dalam ah. Dalam pula ikut jalan ni lah. Boleh lah. Nampak tu batu alip tu. Tengok kan, tinggi kan. Tinggi kan? Tinggi air tu. Bila kita panjat tu. Kita panjat tu dah. Rasa tinggi je. Okay, petang ni kita buat job. Kalau nak tahu job apa, tunggu hingga hujung video. Aduh. Tak ada jalan senang sikit eh. Okay, kita dah sampai kat area ni. Ada anak ikan. Kita akan mancing kat ujung sana. Okay. Aduh, sampai dah area sini. Itu uncle kena. Dekat situ ada batu timbul. Tapi sekarang ni air pasang. Dia tak timbul lah. Kejap lagi dia timbul lah tu. Air surut. So aku nak duduk kat batu ujung sana. Sampailah air surut. Nak pujuk ikan yang terlepas minggu lepas. Okay, fun tengok dulu video dia. Uncle terlepas ikan. Woo! Okay, pejai strike, pejai strike. Tak dai. Woo! Lekat. Aduh, kerapu ke? Ada, ada, ada lagi, ada lagi. Woo! Sekejap, Jai. Ada batu lah. Ada batu, ada lagi tu. Jangan tarik, tarik. Tarik lah. Kerapu. Woo! Kuat strike kan? Oh, batu-batu lah. Batu ni. Okay, baik. Ya, longgar, longgar. Lepas drag. Ha? Tekan, tekan knock. Tekan tu. Tekan apa? Tekan tamah. Lepas-lepas tu. Tembak ya. Takut dia buat lari. Batu ni. Kita tunggu air surut lah. Tunggu air surut. Aduh. Kasar ni guys. Kasar ni. Kasar. Kasar. Biar tu.
Sayang ni. Oh, terasa. Kejap je, tembak je, tembak. Tembak, tembak, tembak. Tek, tek, tek. Ada. Lucut dah. Aduh. Putus. Aduh, dah pergi keluar tadi kan. Aduh. Aduh, jai. Buang ikan. Alah, dah kena dah. Dah rasa dia keluar tadi. Aduh. Lepas tu tarik dia dah keluar dah. Haa. Masuk batu ni. Tapi masuk batu pun kat leader okay. Aduh. Aha, tengok ada yang hanyut dan nyeril. Kasi kan, nampak kat kasi putih tu kan. Alamak. Uncle buat hal lah. Tidur lah. Tidur lah. Okay, jom kita mancing. Dah buat. Pagi ni kita try apa nama benda ni? Ultralight. Ni apa nama? Drunken lah? Drunken. Kita try drunken tu. Taik kerapu. Batu timbul tu tak timbul lagi. Mana tahu ada kerapu pula. Kita tepi ni ha. Okay, kita try baling jig dulu. Micro jig. Berapa gram ah? Berapa gram ni? 8 gram ah. 12 gram. Alright. Yuh. Handle tak ada. Ah, dia tu tak bawa handle. Betul oi, tak bawa handle. Serius ah. Tak bawa handle. Takkan bawa reel tak bawa handle. Okay, first cast. First cast, berapa kali first cast dah. Arus nampaknya laju. Oh, banyak eh, banang. Hui. Hui. Banang banyak. Satu grup. Ha, ha, ha. Nampak tu, nampak tu. Ada GT ni dengan confident nya. Alright. Harus kuat ke belah kanan. Ha. Arus tengah nak surut. Kuat sikit. Tak boleh kita try. Alamak, ada penyuk. Dahlah tu, makan dulu.
nasi lemak, sarapan nasi lemak, makan tengah hari nasi lemak, petang hang dinner nasi lemak. Lemak cek je. Oh dah? Balik ke mana pun gitu ya. Memanglah. Itu kebaling 40 gram. Aduh. Sakit lontek lah duduk sini. Buat kan. Bismillah. Ini ada berepek. Ha? Yang berepek ni banyak. Ya. Kalau ubuh kapet tadi tu lagi best tu. Air dah surut tapi rombak pula. Tak nampak dah batu. Talang. Woo! Wah. Oi, kemain kau. Ush, kuat tak eh. SP. Queen fish. Ha. Gaya dia menaikkan. Tak nampak. Mana celak batu. Aduh. Kau tengah karau ke dia ni?
Okey. Ini tali ni nak ikat dekat batu tu. Tarik sampai ke sini lah. So nanti bila air dalam, kita boleh guna tali ni untuk pegang ataupun ikut laluannya. Patutnya kalau masa air pasang boleh lalu kat sini, tapi kalau tersalah pijak batu boleh tenggelam ke ni. Ini dalam tu bila ikat tali, boleh pegang kat tali ni lah. Ataupun tak lagi selamat, bawa lah jaket. Kita tarik dia tali tu sampai ke atas batu ni. Batu ni spot dia ngam sikit. So tapi kalau air pasang payah nak naik dalam. So kita lentih dia ikat tali. Kita pakai lah jaket nanti. Ya, kita boleh casting ke sana lah. Ni air tengah surut ni, bolehlah pasang tali dulu. Kita nak ikat air ni, tarik ke sana. Let's go, let's go. Mana? Oh, boleh. Cantik ni. Sikit mati je. So, lepas ni pergi pulau ni tak payah risau-risau dah lah. Ada tali. Alright. Tek bawah sikit lah. Tinggi. Tadi time air pasang nampak ketul sikit dia. Tarik sampai sana. Nanti boleh ikut laluan ni. Pijak batu ni tak ada lah tenggelam. Okay. Simpul je lah. Air tu takat tu. Boleh. Tak kuat lah. KFG tu. Alright. Mati kan.
ikut sini. Mesti air dah kat ni dah. Sungguh-sungguh. Tengok air dah pasang tak. Nanti kita bawa lah jaket lah. Bawa lah jaket. Boleh tarik ni kan. Oh, kuat. Kuat.